Teacher. Teacher. Guru. Guru. Student. Student. Murid-murid. Murid-murid. Desk. Desk. Meja tulis. Meja tulis. Chair. Chair. Kursi. Kursi. Blackboard. Blackboard. Papan tulis hitam. Papan tulis hitam. Chalk. Chalk. Kapur tulis. Kapur tulis. Blackboard eraser. Blackboard eraser. Penghapus papan tulis. Penghapus papan tulis. Whiteboard. Whiteboard. Papan tulis putih. Papan tulis putih. School bag. School bag. Tas sekolah. Tas sekolah. Paper. Paper. Kertas. Kertas. Flag. Flag. Bendera. Bendera. Map. Map. Peta. Peta. Clock. Clock. Jam dinding. Jam dinding. Globe. Globe. Bola dunia. Bola dunia. Wall calendar. Wall calendar. Kalender dinding. Kalender dinding. Desk calendar. Desk calendar. Kalender meja. Kalender meja. Cupboard. Cupboard. Lemari. Lemari. Marker. Marker. Spidol. Spidol. Book. Book. Buku. Buku. Notebook. Notebook. Buku catatan. Buku catatan. Glue. Glue. Lem. Lem. Pen. Pen. Pulpen. Pulpen. Pencil. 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 Sharpener. Sharpener. Rautan. Rautan. Eraser. Eraser.
Penghapus. Penghapus. Pencil case. Pencil case. Tempat pensil. Tempat pensil. Ruler. Ruler. Penggaris. Penggaris. Crayon. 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 Scissors. Scissors. Gunting. Gunting. Broom. Broom. Sapu. Sapu. Dustpan. Dustpan. Pengki. Pengki. Dustbin. Dustbin. Tempat sampah. Tempat sampah. School uniform. School uniform. Seragam sekolah. Seragam sekolah.